Baik. Tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Amma ba'd. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du. Sahabat-sahabat yang saya hormati Allah sekalian, warga netizen yang saya hormati, insyaallah pada kesempatan yang bermakna ini kita mengambil kesempatan terutamanya pada malam yang elok ini, malam Jumaat, untuk sama-sama kita memberikan peringatan kepada diri kita bahawa kita hidup dalam sebuah negara ataupun hidup bernegara, dalam bermasyarakat, berjiran, dalam kelompok yang ramai. Kita mesti letakkan satu perpaduan itu ataupun kesatuan itu merupakan satu tonggak penting. Sebab kita ni seperti mana yang kita tahu, dalam pepatah pun ada sebutkan al-ittihadu quwwah, bersatu itu kita kuat. Jadi kalau kita tengok dalam bahasa Melayu pun ada disebutkan juga pepatahnya, bersatu teguh bercerai roboh. Kalau kita ada sesuatu kekhilafan, permasalahan yang berlaku di antara kita, mesti ada jalan keluar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Jadi barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan jalan keluar. Dalam soal kita, dalam soal seperti berpersatuan, berorganisasi, kita bekerja dan sebagainya, kita mesti meletakkan satu asas di mana mencapai kata sepakat itu merupakan satu yang paramount, satu benda yang begitu penting untuk kita hayati semua. Kalau kita ada masalah, mesti ada jalan keluarnya untuk kita berbincang. Sebab itu amalan konsep syura ini penting dalam Islam. Kalau wasyawirhum bil amri, wasyawirhum fil amri, kalau kita kata bermusyawarahlah kita dalam sesuatu perkara. Kalau kita bermusyawarah, masing-masing kita dalam konsep berjamaah umpamanya. Kalau kita hayati konsep kita berjamaah, berarti kita hanya mengikut satu ketua yang di-lead oleh satu ketua, dan setiap orang berhak untuk memberikan pandangan dan fikrah masing-masing. Dan fikrah itu kita pun kalau dalam istilahnya, kita mesti mengikut yang majoriti ketimbang kepada minoriti. Jadi kita mesti akur bahawa setiap kekhilafan, kan macam kita pernah dengar, ikhtilaf ummati rahmatun, perbezaan di antara umat aku ni satu rahmat, supaya untuk kita mengenali hati budi antara satu sama lain, dan tidak ada yang tidak ada masalah atas dunia ini, tetapi Allah mesti memberikan jalan keluar sekiranya kita begitu insist kita untuk mencari jalan keluar. Tapi kalau kita memilih permusuhan sebagai satu penyudahan, maka itulah yang kita akan hadapi. Dan konsep kita ini kalau kita hayati daripada konsep hijrah yang mana dibawa oleh Rasulullah SAW, kita berhijrah kepada kekacauan kepada kesempurnaan. Dan jadi kita mencari kesempurnaan, musyawarah adalah jalan terbaik. Sebab itu kalau kita melihat dalam situasi senario berpersatuan, berorganisasi dalam kita berjamaah, kita mesti amalkan konsep ini. Dan selain pada itu juga, antara konsep-konsep yang perkara-perkara yang boleh menyumbang kepada rosaknya hubungan antara satu sama lain, antara rakan-rakan ahli-ahli persatuan, jemaah kita, organisasi kita, adalah mungkin penyampaian maklumat-maklumat palsu yang berunsurkan fitnah, berbaur fitnah dan sebagainya. Dan kita tidak mengadakan proses tabayun terlebih dahulu, tidak mengadakan satu siasatan yang benar, bahawa dengan ini secara tidak langsung kita telah membuka aib orang secara dalam kita tidak sedar. Wa man satara musliman satarahullahu yaumal qiyamah. Barang siapa yang membuka aib saudaranya, Allah akan membuka aibnya di akhirat nanti. Jadi marilah sama-sama kita hayati dengan semangat yang ada pada kita sebagai umat Islam. Umpamanya kita terus memperteguhkan azam kita untuk mencari kata sepakat, untuk kita menjadikan perpaduan itu sebagai satu tonggak penting. Dengan perpaduan, dengan berjamaah, dengan kekuatan ini, kita akan mampu untuk kita membina perkara-perkara lain dari sudut perekonomian, dari segi kemasyarakatan dan sebagainya. Ini adalah sebagai satu pesanan buat diri saya dan untuk kita semua. Wallahu a'lam.